بالعالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ما بعد جماعة yang saya muliakan dan dikasihi Allah. Marilah kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang masih terus menerus memberi kita kesempatan, peluang untuk kita menjalankan tanggungjawab kita beribadah kepada Allah di hari Jumaat ini dan masih terus sematkan ke dalam jiwa dan diri kita untuk terus menambahkan lagi amal-amal soleh kita yang kita tidak pernah berkira-kira jika dibandingkan dengan nah dengan nikmat rahmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang tak pernah terputus-putus Walhamdulillah. Azan hari ini 1.14 minit. Sementara kita menantikan azan, izinkan saya mengajak para jamaah setelah dipimpin oleh Ustaz Najib tadi dalam bersama-sama tilawah surah Al-Kahfi. Yuk marilah kita tadaburkan sedikit pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil daripada surah tersebut. Kita masih berligar dalam kisah dua orang pekebun yang dikurniakan oleh Allah tanam-tanaman. Kedua-dua mereka walhamdulillah mempunyai kebun Namun salah seorang daripada mereka dikurniakan oleh Allah rezeki yang lebih kebun yang tanam-tanamannya lebih menjadi lebih banyak lebih besar malah pekerja-pekerja dan orang-orang yang membantunya lebih ramai dan beliau malah dikurniakan oleh Allah rezeki daripada pendapatan yang lain daripada kebun tersebut. Cuma tak dinyatakan oleh Al-Quran daripada mana sumbernya. Maka itulah kita dapati di ayat 37 dan sebelumnya apabila kedua-dua mereka ini memasuki kebun kepunyaan sahabat yang punya kelebihan tersebut Ia masuk dengan mendabik dada dengan bergembira, malah dengan merasa angkuh. Dia mengatakan, kau tengok ini, kebun aku ni lebih besar dari kebun kamu. Hasil pendapatannya lebih lumayan daripada pendapatan kamu. Pekerja-pekerja aku lebih ramai daripada pekerja-pekerja kamu dan aku tak rasa kebun ini akan musnah, akan hancur. Dikeranakan, kerana kebun aku inilah yang dapat menyumbang menjadi rezeki bagi pekerja-pekerja yang bekerja di kebunku. Dan aku tidak rasa dengan itu, Tuhan akan membalasku dengan balasan yang tidak sesuai. Itu lebih kurang maksudnya. Maka rasa tersebut, keangkuhan tersebut ditegur oleh kawannya. Itulah di ayat 37 yang sempat kita sama-sama sentuh pada pertemuan yang lepas. Dan sahabat ini sebagaimana yang dah kita tadaburkan minggu lalu. Menegur dengan teguran yang baik. Sebagai seorang sahabat yang tidak ingin melihat sahabatnya yang satu lagi terus alpa dengan kesombongannya, terus angkuh dengan kemewahan yang ada padanya. Maka itulah sebagai seorang sahabat dia menegur kawannya. Ini peranan yang dimainkan oleh seorang sahabat. Dan teguran itu mengandungi supaya sahabatnya ini merasa rendah diri. Akafarta billazi khalaqaka min turab. Apakah engkau ini nak kufur kepada Allah Tuhan yang telah menciptakan engkau dari asal usulnya tanah? Tanah yang tempat dipijak. Tempat yang rendah. Sedar dirilah. Jangan angkuh dan sombong dengan apa yang engkau ada sekarang ini. Summa sawwa karajula. Kemudian Allah jadikan engkau ini sebagai seorang lelaki. Jangan hanya mengenang engkau sekarang ini. Siapa engkau? Seorang pengusaha yang kaya. Seorang pengusaha yang berjaya. Seorang yang punya kebun tanam-tanaman yang besar. Yang mempunyai pendapatan yang lumayan. Jangan tengok sekarang ini tapi kenanglah kamu dulu asalnya siapa alladhi khalaqaka min turab yang telah menjadikan engkau daripada tanah engkau sekarang ini kaya engkau makan hasil tanah tanah kurniaan Allah hasil yang melimpah itu juga dikeluarkan oleh tanah yang mana engkau dulu asal usulnya daripada bumi dan tanah yang sekarang ini tempat engkau berpijak. So jamaah dirahmati Allah. Mengenang asal usul kita. Siapa kita sebelum menjadi kita sekarang ini. Sebenarnya dapat membuat kita sedikit sebanyak memiliki sifat rasa rendah diri. Bak kata pepatah yang sebahagian orang menganggap ia kata-kata sahabat ataupun sekurang-kurangnya hadis. Sebenarnya pendapat itu kurang tepat. Dia adalah pendapat Al-Imam Yahya bin Mu'ad bin Ja'far Ar-Razi yang wafat pada tahun 257 Hijriah. Lama selepas Nabi wafat. Kata-kata ini menjadi ungkapan ramai orang. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Itu kata-kata dia. Barang siapa mengenali dirinya, niscaya dia telah mengenali Tuhannya. Mengenali diri kita sebagai makhluk lemah yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kita diciptakan lemah jamaah dirahmati Allah. Status air yang dikandung oleh ibu dalam kandungan kita. Kalau tak jadi janin, dia tak jadi jamaah. Kadang kerana silap makan, kadang kerana fizikal yang tak dapat menampung ataupun kesihatan yang terjejas, janin tak akan jadi. Kita dilahirkan kemudiannya dalam keadaan tak tahu apa-apa. Kita sejuk, kita menangis, kita lapar, kita menangis. Kita rimas, kita menangis. Kita mengharapkan bantuan dan pertolongan orang yang berada di keliling kita, yang kebiasaannya keluarga kita sendiri, ibu kita sendiri untuk menyusukan kita, untuk menyalinkan pakaian kita, untuk memandikan kita, untuk membuatkan kita selesa kita ni siapa sebenarnya ketika kita ini dilahirkan bukan dengan melihat kita ini mengenang kita ini kita ini siapa kita sekarang ya sekarang kita boleh cakap apa yang kita suka kita boleh buat apa yang kita mahu kita boleh mungkin sebahagian kita mencapai apa sahaja yang kita inginkan tapi kalau tidak kerana kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangankan begitu jemaah yang dirahmati Allah. Meja yang ringan ini contohnya kita tak mampu nak mengangkatnya kalau Allah tak kurniakan kekuatan kepada kita. Tangan yang Allah kurniakan, kalau Allah tak kurniakan tangan kepada kita, kita ni meja yang begini punya ringan pun kita tak mampu nak mengangkatnya ataupun mengalihkannya. Lisan kita lidah kita yang kita boleh cakap apa yang kita hendak apa yang kita suka nak sakitkan hati orang ke nak nasihatkan orang ke nak pujuk orang ke nak merayu kepada Allah ke lidah dan lisan kita ini tak mampu kita laku kita apa kita gunakan kalau Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkannya maka itulah jemaah yang dirahmati Allah rasa rendah diri bersyukur dengan apa yang ada kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita menjadikan kita ini mengenali diri kita sendiri. Sebab itulah ulama telah menggariskan antara tiga dasar terpenting untuk memupuk rasa rendah diri kita kepada Allah. Tiga dasar penting ini adalah pertama. Kenali diri kita sendiri. Maaf kita pun tak kenal diri kita sendiri. Kita boleh merancang. Kita boleh plan apa yang nak kita lakukan. Are we sure? Apakah kita pasti yang kita rancang itu besok, besok kita dapat lakukan? Belum tentu jamaah. Kita hanya merancang. Allah menentukan. Kadang-kadang begitulah. Kita plan nak bangun pagi hari pukul 5 pagi. Kita set alarm clock kita pukul 5 pagi. Tapi mungkin kerana terlalu penat malam tadi, kita telajak tidur. Bangun-bangun tiba-tiba dah pukul 6.30 pagi. Contoh saja. Lihatlah betapa lemahnya kita. So kita kena kenali diri kita ini sendiri. Kedua, dalam memupuk rasa rendah diri kita kepada Allah selain daripada kita perlu mengenali diri kita ini sendiri kekurangan-kekurangan kita kekuatan-kekuatan kita kelebihan yang Allah kurniakan kita perlulah perbaiki hubungan kita dengan Allah kita perbaiki hubungan kita dengan Allah Kadang-kadang satu doa yang Allah sengaja hold, Allah sengaja tahan. Allah belum nak kabulkan doa dan permintaan kita. Mungkin kerana kita ini kurang mesra dengan Allah. Mungkin kerana kita ini kurang rapat dengan Allah. Mungkin kerana kita ini kurang lidah kita lebih banyak berbicara dan berbual benda-benda yang tak perlu berbanding dengan kita menggunakannya untuk berzikir kepada Allah untuk membaca Al-Quran dan sebagainya. Mungkin. Maka kita yang walhamdulillah dikurniakan oleh Allah sedang berada dalam bulan Rajab. Selepas ini bulan Syakban dan diikuti dengan bulan Ramadan kan. Marilah kita ambil peluang untuk merapatkan hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita bila rapat dengan seseorang contoh, maaf bukan kita nak menyamakan kita dengan Allah. Manusia dengan Allah. Tetapi contoh saja. Biasanya kalau kita rapat dengan orang, bila kita rapat dan mesra dengan orang tersebut, bila kita minta sesuatu daripada dia, dia concern untuk menghasilkannya, mendapatkannya. Bayangkan kalau kawan kita yang kita tak rapat dengan dia. Bib, kalau kau naik contoh aja, naik Pontian, tolong belikan aku keripik belinjau. Mungkin dia bila dah sampai sana dia tak teringat. Dia tak teringat sampai balik mana aku kirim. Allah aku lupa. Ini biasa. Tapi kalau kawan itu rapat dengan kita, dia akan berusaha untuk memastikan agar dia tidak terlepas pandang. Begitulah jamaah dirahmati Allah. Bayangkan kalau kita tak mesra dengan Allah. Kadang-kadang ada sesuatu doa dan permintaan kita yang bukan Allah tak kabulkan. Tidak. Tetapi Allah mahu kita ini lebih mesra dan lebih rapat dengan Allah lantaran itulah Allah tahan dulu doa kita. Ini yang kedua. Hubung apa baikilah hubungan kita dengan Allah. Dasar yang ketiga yang terpenting dalam memupuk rasa rendah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasa rendah diri dalam diri kita sendiri selain daripada kita kenal siapa diri kita, selain daripada kita baiki hubungan kita dengan Allah. Yang ketiganya adalah istiqomahlah. Konsistenlah dalam memperbaiki hubungan antara sesama kita. Sesama makhluk Allah. Terutamanya sesama manusia. Manalah tahu, kadang-kadang kita buat tapi perbuatan kita menyakiti dia. Mungkin kerana kita cakap sesuatu. Tujuan kita bergurau senda. Tapi kata-kata kita telah menyentuh perasaannya. Menyebabkan rasa kecil hati padanya. Kadang-kadang macam tu. Jadi baikilah. Tak salah kalau sekiranya kita tersilap untuk kita minta maaf. Dan menjadi satu sifat yang cukup mulia kita memaafkan kesilapan sesama kita. Sebab itulah jamaah dirahmati Allah. Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Allah yang bersifat al-af. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat Tuhan yang sentiasa memberi maaf. Bayangkan Allah jadikan kita, ciptakan kita daripada tiada kepada ada. Allah beri kepada kita segala apa yang kita perlukan dalam kehidupan kita. Allah kurniakan malah benda-benda yang tak pernah kita minta pun Allah tetap berikan. Jemaah dirahmati Allah. Kita tersilap dengan Allah. Kita minta maaf. Allah maafkan. Takkanlah sesama kita. Sesama manusia yang mungkin dalam pergaulan kita kita tersilap tanpa disengajakan ataupun mungkin disengajakan sekalipun kita minta maaf lalu bila ada orang meminta maaf daripada kita tak sudikah kita memberi maaf kepadanya sedangkan Allah yang menjadikan kita memaafkan kita tetapi kita sesama kita apakah kita tidak bersedia tidak sudi untuk memaafkan sesama kita maka itulah Baikilah apa jua hubungan Sebab itulah Sampai Nabi SAW dalam banyak hadis Menjelaskan tentang perbaiki hubungan Tentang membalas salam bila orang beri salam Tentang bertemu dengan saudara itu Kita tersenyum melemparkan senyuman Tentang bila mana kita ini didatangi tetamu Muliakan tetamu tentang supaya kita ini menghidupkan sifat saling memberi hadiah ataupun eh, saling memberi antara satu sama lain dan banyak hadis-hadis Nabi menjelaskan hal-hal yang demikian dalam soal memupuk hubungan yang baik yang berterusan antara sesama kita. Inilah jamaah dirahmati Allah seperti mana yang dikupaskan oleh para ulama kita. Antara yang dapat membantu kita dalam memupuk rasa rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita perlulah kenali siapa kita kedua baikilah hubungan kita dengan Allah rapatlah mesrakanlah diri kita dengan Allah dan yang ketiganya kita baikilah hubungan antara sesama kita insya-Allah kembali kepada kisah dua orang saudara ini dalam teguran itu juga sahabat tadi mengingatkan sahabatnya yang satu lagi jangan lupa jangan rasa bangga diri jangan rasa kamu ini siapa sekarang ini yang dikurniakan oleh Allah kelebihan-kelebihan itu maka dinasihatkan oleh sahabat ini di ayat 39 Allah berfirman menceritakan Laula idh dakhalta jannatak kalaulah sekiranya bila engkau masuk ke kebun kau ini qulta kau mengatakan masya Allah la quwwata illa billah ini yang lebih baik kamu katakan kamu merasa kagum dengan kebun yang ada ni nikmat yang dikurniakan oleh Allah ni dengan kamu mengatakan Masha Allah, la quwwata illa billah in tarani ana aqallu min ana aqallu minka malau wa ini dikeranakan engkau bila masuk kat kebun kau ni engkau membandingkan engkau dengan aku kebun engkau dengan kebun aku. Sebab itu engkau mengatakan, aku lebih banyak harta daripada engkau. Aku lebih kaya daripada engkau. Itu yang tak sepatutnya engkau lakukan maksudnya. Yang sepatutnya engkau lakukan adalah dengan engkau ini bersyukur di atas nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Sekurang-kurangnya dengan engkau mengatakan masya-Allah. La quwwata illa billah. Semuanya tak akan berlaku kecuali dengan bantuan kekuatan dan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pernah melaluinya jemaah dirahmati Allah dalam tadabbur kita beberapa minggu yang lalu. Dalam hubungan antara kita dengan manusia, sesama manusia dan hubungan kita dalam bentuk vertikal kita, hubungan kita dengan Allah. Kita seharusnya sentiasa memerhatikan apa yang Allah kurniakan kepada kita dengan melihat hubungan vertikal itu. Bukan hanya kita menitik beratkan hubungan horizontal. Kita kita bandingkan dengan saudara kita, dengan kawan kita. Apa yang dia ada, apa yang aku ada? Tapi kita hendaklah melihat apa yang kita ada hasil pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu lebih banyak yang akan membantu kita dalam memupuk sifat agar kita ini merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita berhenti di sini dulu jemaah. Untuk tadabbur pada hari ini kita akan sambung kembali ayat 39 dan 40 dalam kesempatan minggu hadapan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Allah mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita rasa rendah diri kita agar kita ini terus mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi insan yang baik untuk sesama kita insyaallah amin Allahumma amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh